Hello, selamat pagi semua. Okay, hari ini saya nak tunjuk portable modem. Alright, so portable modem ni senang nak bawa mana-mana. Lepas tu dia punya battery size 2100 mAh. Okay, so kita try cuba unbox dia. Alright, so kita cuba unbox. Kita keluarkan dalam. Ya, the manual book. Okay. Lepas tu dia ada bagi cable charge. Alright. So ada satu biji battery. Lepas tu ada modem. Alright. So ini. Okay. Lepas tu kita cuba buka cover dia. Masukkan bateri. Sebelum masuk bateri, sini ada satu stiker orange, nampak tak? Okay, so kita kena cabut dulu. Okay, so dah cabut. So kita cuba masukkan SIM card. Okay, dah masuk SIM. So dia punya password ada bawah sini. Alright. So kita masukkan bateri. Tutup cover dia. Alright. So kita cuba on. So Mi Fi ni kita senang nak masuk dekat poket. Masuk poket. Okay, lepas tu kita layan speed test. Dapat 7 Mbps ni. Kita cuba layan TikTok. Weh, kalau video ni keluar dekat FYP korang dan korang okey kan speed dia? Tak lag lah kan.